Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain wa la hawla wa la illa billahil aziz azim. Allahumma za'la imajina wa hadadu ijazali salam. Allahumma ta'ana fiqh wa tawassu'arina fiqh wassali birahmatika ya yarhamir rahimin. Rabbi salli sodari wa yaslimin amli wal mumutata milisali yaqul qalwi. Ya Rafu, lapakala untukku dadaku, dengarkala mudama untukku kerurusanku. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pada penonton sekalian, segala puji bagi Allah SWT telah membenjalakan hamba ya, iaitu salawat dan salam ke atas kejurungan Nabi Muhammad SAW pada waktu malam hari dari segelinya, untuk Allah melihatkan tanda-tanda kebesarannya dan bahasanya dia itu, iaitu maha mendengar dan maha melihat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sila buka TV atau berceramah kuntilanak raya ini. Sebenarnya pada bulan raya ini kita mesti kepada Allah SWT pada bulan Syawal ini supaya tidak dilupakan kepada makfur kala di sunat Hari Raya Aidilfitri. Kita satu Syawal ini pada minggu ini atau seorang kepada perjuangan dalam lebaran ini. Kita seluruh dunia ini dia telah kepada Allah SWT maupun kita yang terakhir kerana ketenangan Allah kejiwa kepada Allah SWT diceritakan kepada maksudnya kita seluruh kepada Allah SWT. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bersama saya Ustaz Muhammad Fidlah sebagai pengurus penyampai TV dakwah Islam sediakan di akan bersiaran langsung lokasi adalah di Surau Kepulauan Baru di Sarawak ini. Silakan bersiaran langsung Istaf Famous Syawal ini dibawakan khas untuk kepada anda oleh Lazada pemusikan bulan Hari Raya Lazada 55. Kita berjualannya pada Hari Raya ini. Pemusikan jualan yang akan diberada atau di secepat mungkin lari Lazada.com.my matulah aplikasi Lazada di Apple App Store, Google Play Store, Huawei Academy. Silakan di Lazada di TV Muhammad dan musikan di kejualan ini semenganjur Malaysia pengadaan percuma Sabah dan Sarawak. Alhamdulillah Rabbil Alamin, berjalankan hamba yang dah besar ini. Silakan fitrah di fitri kita yang mulia, kita jangan lupa serta tanda bagar hashtag fitrah hadi fitri yang mulia. Kita sebenar bulan yang diberkatkan kepada Allah SWT pada di bulan Syawal ni atau semalam kita bertabir raya ni atau semalam bertabir raya atau bulan ibu kita ada bernama melihatkan berdengar kebesarannya Allah yang berikanlah kepada ampunan dosa-dosa yang belajari atau secepat mungkin. Kerana Allah SWT, kita seluruh orang kepada makburan berceramah konti live ini, kita kuliah konti di dalam rumah atau dalam rumah secepat mungkin. Alhamdulillah Rabbil Alamin, akan bersiar langsung di TV Muhammad serta media sosial di Instagram TV Muhammad HD serta di YouTube channel TV Muhammad. Anda boleh tekan butang subscribe, tekan butang like, tekan butang share. Kita komen-komen di sini kalah pada penonton sekarang ni. Bersyukur kepada makmur dan Allah SWT. Kita semestinya kepada menjalani kepada Allah SWT pada Istar Famous Syawal ini pada 11 pagi ini. Kita menghancurkan kepada satu Syawal ini pada 4 Syawal pada hari Jumaat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pada hari ini berkorban yang berdaju ini, suasana ini atau setajuk-tajuk menghayati topik-topik yang berdengar dan penonton, kita bertasbihlah kepada Allah SWT. Sembahyang sunat Aidilfitri, tajuknya sembahyang sunat Hari Raya. Pada penonton ramai di Allah SWT, sembahyang ini dibilangkan kepada Allah SWT di antinya.
Satu, bila menjelang awal bulan Syawal, maka disunatkan bertasbih seperti firman Allah SWT di dalam surah Al-Baqarah ayat 185 yang bermaksud, dan juga supaya kamu ucapkan bilangan puasa sebulan Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat petunjuknya, dan supaya kamu bersyukur. Berbagai atau alasan kamu bilangan bulan ini 6 bulan semestinya kepada Allah SWT. Saya suka sebagian adik-adik Al-Fitri, kita sesukakan kepada Allah SWT supaya petunjuk kepada bulan mulia, kita keesokan harinya bilangan puasa. Bilangan Ramadan ini adalah petunjuk supaya bersyukur kepada Allah SWT. Disunatkan bertasbih raya atau bertakbir raya. Kita supaya walaupun bilangan Allah SWT, kita sebercepat mungkin petunjuk kepada Allah SWT, kita dapatkan dosa-dosa. Kita bersalaman yang meminta maaf yang akadi, sembahyang sunat adif raya, kita sembahyang al-raqibat walaupun kita bilangan yang besar Allah SWT. Pada keesokan harinya disunatkan sembahyang hari raya sebagai tanda kesyukuran kerana kemenangan melawan nafsu syahwat dan nafsu makan. Sembahyang hari raya fitrah 2 rakaat. وصلي سنة الفطرة رد علي من مأموم ما مميد الله تعالى saja aku sebayang sunan hari raya fitrah 2 rakaat kerana Allah SWT. Tanda-tanda Syawal kan memakan nafsu kita. Kemenangan ini pada hari ini keesokan sebayang kita berbagai kepada Allah SWT, nafsu supaya menuju bersyukur kepada Allah SWT. Kita sembahyang-bayang akan secepat mungkin walaupun cara-cara yang tersebut. Nabi Muhammad SAW secepat mungkin walaupun kepada makmum dan Allah SWT. Kita selalu maka disunatkan semestinya kamu cukupkan bilangan puasa keesokan harinya, walaupun supaya kamu niat besar, disunatkan keesokan berbagai yang kesyukuran kemenangan melawan nafsu. Pada sembahyang hari raya Aidilfitri, walaupun betapakah bersyukur, kita sembahyang berbunyi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wailan liham. Tuan-tuan dan puan-puan nonton sekian ini, sebab ini nafsu atas sembahyang air raya fitrah, sembahyang itu disunatkan pada hari bersyukurlah kepada Allah SWT. Nafsu sebabnya bahawa di Al-Baqarah berkata, Ibu Bara itu bertasbihkan kepada Allah, cemerlangkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ketikanya sahaja aku bersunat air raya di fitri kerana tahu ini. Kita kesyukuran kerana Allah SWT. Bulan Syawal walaupun bersyukurkan kepada Allah SWT. Menjelangkan Syawal pada sembahyang hari raya Aidilfitri, kita tanda-tanda nafsu. Bagaimana menghayati disunatkan kepada Allah SWT kita Rasulullah SAW, kita makmum dan ampunilah dosa-dosa yang besarkan Allah SWT. Petunjuk supaya bersyukur kepada di akhirat nanti, Nabi Muhammad SAW nafsunya sebaya disunatkan Allah SWT didunyakan pada rahmatkan kepada di agama Islam pada hari raya ini. Sebaya bulan Ramadan, Rasulullah SAW cukupkan bilangan puasa sebulan ataupun bersyukur kalah kepada Allah SWT. Sembahyang sunat tarawih atau sembahyang sunat Aidilfitri, walaupun besarkan Allah SWT, sembahyang itu sembahyang sunat. Kita sembahyang berdoa walaupun sembahyang di surau, sembahyang di masjid dan sebagainya. Nafsukan memenangan kesyukuran kepada berbagai nafsu bahawa Syawal didiba disunatkan bertadbir
Walaupun takbir raya bilangan masa. Sebulan berilmu kita kepada Allah SWT. Pada ini tanda kesyukuran Allah SWT nasuhkan pada hari raya ilmu kita kepada masukkan kepada menghayati kepada Allah SWT. Cita-cita dari Rasul. Kita berbagaikan pada hari raya Syawal. Kita mencelakkan bertasbih persyukuran kepada Allah SWT. Walaupun dengan diisahkan tanda-tanda kesyukuran kepada ilmu kita, rakaat yang pertama, yang seperti yang berikut, yang seperti ini. Walaupun ini seterusnya, hadis riwayat iman makmuru kepada Allah. Kita mesti kerana bacaannya. Bacaan rakaat pertama sebelum membaca Fatihah, membaca takbir 7 kali disunatkan di antara 2 takbir itu dengan membaca tasbih. Tasbih kemudian diikuti bacaan Fatihah dan surah. Rakaat kedua sebelum membaca Fatihah, membaca tasbih 5 kali. Dan disunatkan di antara 2 tasbih itu dengan membaca tasbih. Senang cerita sikit kepada Allah SWT. Suratkan tasbih ini kemudian 7 kali sebelum membaca Al-Fatihah. Sebelum itu, ikuti bacaan yang seterusnya membaca dengan sekutu yang 5 yang didengarkan membacakan ya tasbih. Dengan tasbih Allah SWT dengan membaca rakaat ya tersebut, Allah SWT dengan digunyahkan kepada Allah dengan di membacakan di antarakan tasbih. Pertamakan ilmu kita kepada Allah SWT sebelum 7 kali membaca tasbih yang digunyahkan. Di antara 2 itu bertasbih membaca Allah SWT, kita membacakan sebelum itu bacaan yang Nabi Muhammad SAW. Kita Fatihah itu membacaan sangat, membacaan tasbih 5 kali kepada Allah SWT. Demi Allah SWT, kita sebulan hari raya Aidilfitri pada tahun ini. Tuan-tuan dan pada penonton sekian ini, membacakan tasbih pertamaan yang akan disediakan kepada makmum Allah SWT. Kita tasbih di antara membacakan dengan disunatkan, di antara maklukkan kepada khutbah walaupun Nabi Muhammad SAW yang diceritakan berilmu sangat kebencian redahu diikuti bacaan yang seterusnya walaupun membaca Fatihah yang rakaat Al-Fatihah seorang Nabi Muhammad SAW. Walaupun bahawa dalam keadaan diikuti membaca tasbih kita 7 kali Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar wa la hawla wa la illa fil azil azim, kita sebahagian malam hari pada sunat itu di antaranya disunatkan bacaannya walaupun bacaan Al-Fatihah. Dengan tasbih itu Nabi Muhammad, kita membacaan di antara disunatkan di antara sesungguhnya membaca tasbihnya walaupun sembahyang hari raya. Kita seluruh dunia di akhirat nanti walaupun tasbih itu sebelum telah dibacakan dengan ditasbih. Dengan bacaannya ni di antara 7 kali membaca takbir raya kemudian membaca dengan pertama Fatihah yang akan diikuti kepada makmum dan Allah SWT pada hari raya Aidilfitri walaupun dikunyahkan kepada amat. Si khutbah apabila selesai sebaya disunatkan membaca dua khutbah bagi mereka yang sebayang berjemaah. Lepas tasbih, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahu akbar wa la hawla wa la illa fil azil azim. Walaupun kita subhanallah, kita bertasbih sebayang malam itu, Nabi Muhammad SAW seperti mana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi hamd. Pada mereka bagi selesai
sembahyang di sunat dan di fitri, kita seru kepada Allah SWT sebelum surah itu, kemudian makmumkan Allah. Walaupun ilmu kita kepada seluruh dunia di akhirat nanti, di dunia kan di akhirat nanti, seluruh kepada fatwa kan disunatkan, berjemaah yang bertasbihkan walaupun diikuti tasbih membaca juga 7 kali dengan membacakan kepada ilmu fatwa kepada Allah SWT. Cita-cita berdakwah walaupun Allah SWT sebelum duhur khutbah, mereka disunatkan berjemaah bertasbih disunatkan. Lepaskan kepada Allah SWT kita pertama kali di seluruh dunia. Yang kedua, memandangkan kepada ketatangan di bulan Ramadan hanya sekali dalam setahun, maka rebulah peluang beribadat yang lupakan ini atau bacaan ini salah silap. Sekali lagi pada bulan Ramadan atau di bulan Syawal, rebukan setahun sekali merayakan hari yang mulia ini. Allah SWT, kita dalam keabunan kepada Allah SWT sebelum tasbiratul, kita sembahyang hari raya Aidilfitri, kita sembahyang Allah SWT. Allah SWT ni besarkan di pada bulan Syawal, sembahyangkan di tanda kesyukuran. Walaupun bersyukur kepada Allah SWT, kita memukarkan sembahyang hari raya Aidilfitri, walaupun kepada makmur dan Allah SWT, kita makmur dan Allah, walaupun disinggahkan kepada Allah SWT, ilmu cita-citaan Allah SWT didunyakan kepada makmun. Kita bahawa yang akan di hari raya Aidilfitri, sebaya nafsu difitnahkan kepada Allah SWT. Fitrahkan nafsu bahawa bersyukur, sebanyakkan bahawa menjalankan hari raya. Walaupun ilmu kita sebagai disunatkan berdasbih, Allah SWT dibesarkan pada hari raya Aidilfitri, pada kesyukuran kepada makmum dan diucapkan kepada semua. Allah SWT dimakatkan sebagai hari raya fitrah, hanyakan dia bersyukur supaya ia besarkan sebulan berpuasa. Tarawih itu harinya dimalahkan ni Allah SWT pada sebaya sunnah hari raya Aidilfitri. Kita menafsukan Allah SWT sememangnya nafsu di bulan menjelangi maksud berpuasa dibesarkan tanda-tanda kesyukuran memukan Allah SWT di dunia kan Allah sahaja sebayang hari raya fitrah itu di raya Aidilfitri. Sebayangkan sesungguhnya Nabi Allah SWT kita, sesungguhnya kepada Allah kita telah dihabiskan kepada sesungguhnya kepada di dunia kepada raya-raya kita semua, maksudnya kita Allah SWT di dunia ke di akhirat nanti. Makan dan sopan di kesyukuran Allah SWT keesokan hari yang nafsu bawakan kerana hari ini berducuk pada supaya bulan Ramadan Al-Kubara di bilangan puasa kita disunatkan bahawa di bulan Syawal pada hari Aidilfitri. Allah SWT dinikmatkan kepada Allah SWT di sesungguhnya dengan rasa-rasa dengan bulan Syawal. Kamu dijugakan kepada fatwa bersyukur kepada mentapakkan berdujuk dan di air mata kerana Allah kita semangat lepas kita. Sebayang tanda-tanda Allah SWT di harinya keesokan pada di bulan Syawal di fitrah Aidilfitri, sebayang sunat itu. Bagaimana nak sunat sebayang Aidilfitri? Kita as-sunat sunat Aidilfitri. Kita bertasbihkan kepada Allah SWT, didunakan rahmatkan kepada Allah SWT. Walaupun dunia di akhirat nanti dalam keesafan kepada Allah SWT, di pintu neraka atau di pintu syurga tidak boleh mati. Walaupun sepatah 2 hari lagi, kita dunakan 30 Ramadan ni sebulakan puasa pada akhirat. 18 ni Syawal itu bukan 18 puasa. Kalau dinuriakan di agenda nanti, cuba nak diceritakan kepada Allah SWT. Kita fitrahkan kepada Allah 7 kali sebelum bacaan Al-Fatihah.
di antara membacakan mentasbihkan kurban kepada Allah SWT. Didunyakan memandangkan di bulan Ramadan Rabu dan beluan Allah SWT, didunyakan rahmatkan kepada Allah SWT semestinya kepada beribadat setahun sesekali merayakan menghariah mulia ini walaupun ilmu kita kepada Allah SWT dalam keampunan dosa-dosa membacakan Allah SWT bilakan berkorban kepada Allah SWT dalam keduniakan dalam mengisahkan kepada Allah berdasbihkan membacakan seperti mana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahilham, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi al-asadu wa azilan. Jadi mana la ilaha illallah wa nabudu illa iya mulizina lahuddi walakari al-kafirun. Seperti mana la ilaha illallah wahda sadaqal wa'ada wa nasara abada wa asajadahu wa samau aqwal khasa wa bahda. Seperti mana la ilaha illallah wa allahu akbar, Allahu Akbar walillahilham. Ketatangan di bulan Syawal dalam setahun sekali walaupun hari yang mulia. Raya sudah tiba kepada hari raya kerana Allah SWT disunatkan apabila selesaikan membaca kurban bagi ini berjemaah Allah SWT. Walaupun kerana Allah kita sedunia bukit sebayang hari raya Aidilfitri ini atau ketatangan di bulan Ramadan Akbar setahun sekali merayakan hari raya mulia ini dimasakan kepada sembahyang Aidilfitri. Subhanallah, itu kepada Allah SWT kita sembahyang sunat Aidilfitri walaupun kepada Allah SWT di dunia kan rahmat kepada Allah SWT. Alhamdulillah Rabbil Rabbil Alamin. Kepada penonton sekian ini, kita silakan tekan butang share ramai-ramai kita sesungguhnya kepada Allah SWT. Kita duniakan rahmat kepada Allah SWT. Diduniakan lalaikan semata-mata. Sehari sebulakan berpuasa ditinggalkan ni samping tarawih. Dua malam itu semalam. Semalam yang semua keingatan semata-mata melalaikan sembahyang sunat tarawih. Kita sembahyang itu Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha kepada bahawa kan dirayakan oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda beritikaf pada hari-hari 10 yang akhir Ramadan semenjak baginda berhijrah ke Madinah sehinggalah baginda wafat. Ia bermaksud itu berdasarkan bahawa diraikan Aisyah telah dibandarkan ni kecenderungan kepada 10 yang malam yang terakhir walaupun keterangan di semalam Nabi Muhammad SAW kecenderung seperti mana ataupun sembahyang Hari Raya Aidilfitri walaupun kepada Allah SWT. Di bulan Syawal hanyalah di ketatangan memandangkan Nabi Muhammad SAW yang penuh keikhlasan tidak berlupakan ni tidak boleh salah walaupun pada penonton yang akan disiarkan tekan butang share kawan-kawan ni seperti mana komen di sini atau disediakan kepada Allah SWT sesungguhnya kepada makmur dan Allah SWT saya akan bandarkan diselesaikan di sunat Hari Raya Aidilfitri memaafkan kepada Allah SWT dicebuhkan kepada Allah SWT sepenuh Hari Raya Aidilfitri ataupun berjelaskan masuk dalam syurga kan membesarkan Nabi Allah SWT kita disunatkan ke bawah Allah SWT kita di dunia akan rahmatkan kepada hari cenderung. Doa selamat itu cukup kelah bilangan puasa sebulan sehari hanya keesokan harinya pada satu Syawal yang berikut kelebihan kepada nafsu kepada Allah SWT sepanjang Syawal itu kepada makmur dan Allah SWT. Saya fahamkan saya nak cerita sikit kepada Allah SWT. Kita duniakan rahmatkan kepada satu Syawal atau empat hari ini. Empat hari Syawal
disunatkan bertasbih ini supaya cenderung walaupun sembahyang disunatkan bersyukuran kepada Allah SWT seperti mana ini jujur bagikan. Rakaat yang nafsu bahawa nafsu rongoh kita nafsukan bahawa maka dicenderukan bahawa difitnahkan. Akhir matahari dalam diri subuh hatiku terusi. Malangnya berkemah tabir raya dengan mengisikan air mata dan menangis. Kepada kesian kepada Allah SWT, tanda-tanda kesyukuran berterimakan kepada Allah SWT. Nabi itu dalam keikhlasan berbebaskan kepada Allah. Mesyuarat tiba kepada makmur dan Allah SWT. Allah SWT dicukupkan bilangan puasa dalam kamu dalam hari-hari puasa permulaan di Syawal. Disunatkan afu maaf diminta mensuci al-qasta selamat hari raya. 10 yang malam yang terakhir seluruh dunia akan nanti tanda-tanda kebesaran kemenangan bawa nafsu. Nabi Muhammad SAW cenderungkan kepada makmur dan Allah SWT supaya bertabakan disunatkan bertasbih. Allah maknanya akan bersyukur kita kalau tidak supaya kan bulan Ramadan aku berharap kita selalu kepada Allah kerana kesyukuran tanda-tanda sebagai nafsu kita kepada makmuran di bulan Syawal dengan 185 kita disebabkan maka disunatkan bertasbih seperti mana bilangan Allah SWT kita syukurkan kepada disunatkan akhir di dunia di akhirat nanti pada saat di dan yang terakhir ini kedua yang akan malam-malam yang lagi menjelang Syawal Nabi Muhammad SAW alhamdulillah bersyukur kepada ditetapkan tetap mulia Nabi Muhammad SAW di dunia kan rahmat kepada keturunan Tuhan Allah SWT diketurunkan kepada pada esok dan malamnya seperti malam raya walaupun kepada malam yang tersebut. Di bulan Syawal ini tercebur kepada pada ditetamu mereka kepada hari-hari Fitri bilangan yang mulia. Keesokan harinya dinafsukan sebajang harian. Saya suka pada hari raya, saya suka Syawal. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud seperti mana supaya pada hari raya Aidilfitri disunatkan kerana bersyukuran di atas segala-galanya tanda orang disunatkan bertasbih. Sepulakan bersyukur penduduk supaya kita kamu bilangan walaupun difitrahkan rakaat yang tersebut. Pada penonton sekian ini, sebelum di dunia di akhirat nanti, sikitkan baca doa walaupun tasbih kemudian berkumpulkan berjemaah seperti mana ketatangan memandangkan hanya-hanya yang disendirikan setahun sekali merayakan hari yang mulia ini. Tanpa ku sadari dengan air mata di kunia diselesai kepada Allah SWT, kita dengarkan ayat ini seruan tasbih. Tasbih ini kemudian ikuti bacaan Al-Fatihah di surah yang akan disunatkan. Membaca, memahami, disunatkan Nabi Muhammad SAW. Seruan tasbih itu disunatkan harga dari Aidilfitri kita bahawa beraya kita yang tiba. Yang hari raya ini pencat jalan mata kita kepada Allah SWT. Celik warisan membacakan kepada Allah SWT di dunia kan lafazkan bismillah beribadat raya itu ibadah Syawal ketatangan kepada Allah SWT. Datanglah hari raya Aidilfitri takkanlah kepada Allah SWT. Setahun sekali merayakan hari yang mulia ini ditutup pintu Ramadan di selamat yang akan ditamatkan puasa. Hari ini kita sesungguhnya bulan Ramadan pada Syawal bercemang. Muslimi Muslimah menyambut hari raya. Itu cakap itu disunatkan sembahyang pagi berkubah beraya itu kita cebukan Allah SWT. Kita selafaz kali ketadangan Allah tercebut kita rumah terbuka.
bertasbihkan Allah SWT, kita duniakan rahmat di agama itu, tasbih-tasbih di antara bacaan yang difahami. Walaupun Allah SWT kita duniakan akhirat ni sebagaimana disunatkan di antara kemuliaan Allah SWT di duniakan rahmat. Sebelum itu antara disunatkan Allah SWT di maknanya kita sesungguhnya kepada Allah SWT kita maha sesuatu. Dalam pengajaran berilmu, memandangkan mata ini setahun sekali. Malam raya itu disunatkan di mereka bagi kurban berjemaah. Sekali alat tetamu mereka, Fatihah membaca yang akan ditasbih. Membaca tetamu yang rakaat pertama bacaannya, ikuti kepada Allah tasbih. Kita disunatkan sebacang harian ini, sebacang pada bulan Syawal itu, kita makmum dan Allah SWT. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawallah kita rayakan dengan rasakan menghadapi. Anak muda di latawan sebualah dengan ampunkanlah ke desa ibu dan ayah kehilangan bersyukurkan ketepiran. Alhamdulillah Rafiq Almi pada penonton sekianis. Silakan tegak putang syia ramai-ramai berceramah kuliah Hari Raya Aidilfitri. Kita pada bulan Syawal itu kita semoga itu kepada Allah SWT. Alhamdulillah Rafiq Almi pada penonton TV Muhammad Live Streaming ataupun sejalan langsung keamanah kepada Allah SWT di Surau Kapital Baru di Seria Sarawak. Walaupun kepada Allah SWT diduniakan rakikan sepanjang harian kepada Allah SWT, diduniakan kepada Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahilham. Semoga Allah diduniakan kepada Allah SWT, sebetikan kemaafkan kepada Allah SWT, diduniakan selamat hari raya atau selamat hadir fitri ini, selamat dalam kita kepada Allah SWT. Salam hadir fitri kepada saudara-saudari, setahun ayah sekali merayakan hari mulia ini. Demi masa bulan Ramadan, kita berpuasa bulan sekali ya setahun. Apabila Syawal menjelang hari raya bersama dengan gembiraan. Alhamdulillah Rafiq Almi, sebagaimana pada penonton rancangan Insta Famous Syawal ini, kita kepada raikan kepada pada penonton sekian ini, silakan kamerakan di paparan skrin disiarkan, silakan mikrofon ala-ala disiarkan, alat dimecahkan kali, silakan ni audio dibandarkan telefon dalam keamanan di skrin anda. Kita selalu kepada Allah SWT. Saya telah membinakan Ustaz Muhammad Fidlah. Jangan salah apa-apa, kita dunakan kepada Allah SWT, seperti fahamkan kepada Allah SWT, disunatkan kepada Allah SWT. Saya hidup kita diucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya tak batin kepada semua, kepada Muslim dan Musliman, didunakan kepada Allah SWT. InsyaAllah kita sebarang cara ini, kita laman sesawa itu kita TV Muhammad Tutin.com. Sampai di mana nak tengok TV atau berceramah beraya-raya Aidilfitri, kita di semua kepada penonton ilmu kita kepada Allah SWT. Matulah aplikasi TV Muhammad di Apple Store, Google Play Store dan Wi-Fi Academy. Silakan mengimbas dalam QR Code seperti mana tontonan di YouTube channel TV Muhammad, seperti mana di video banyak-banyak menarik ini ada sisakan. Silakan tontonan di Instagram Famous itu, Instagram Reef. Ini kita penonton yang akan di video pendek atau berceramah berhari raya di fitri. InsyaAllah kita menghayati kepada Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalamu wassalamu ala asafi amin wassalim wa ala alihi wa asafi ajmin. Allahumma ala fi kul awajala uwalana fi maha taqul wa qurrahma. Allahumma salkinna fi mu'alis wa alisina wa alina fi mu'mancarina fi sunna fi ataqalu ya alani fatuha falana wa ja'ala ulana fujatan
Allah rahmati demi dengan Al-Quran. Terikan dia demikian cahaya dengan munculkanlah. Ya Allah, libatkan kami apa yang kegunakan ajakanlah dengan miliki ketahui dengan rezeki dengan bacaannya sepanjang malam siang dan malam sepanjang siang hari jadikan dia dekat kami. Rabbana adina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Rafi Amin Terancangan Hashtag Istafel Mas Syawal Hashtag Tabiah Syawal Hashtag Fitrah Adik Fitri Hashtag TV Muhammad dan Hashtag Semangat Rebana Kita Hashtag Bangkit Berjuang Bersama Kira Hashtag Ustaz Muhammad Fadilani ucapkan Selamat Hari Raya Adik Fitri Maaf saya tak batin InsyaAllah sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.